Sit up. 1, 2. Wow! Oi, Fried banana. kenapa you macam happy semacam tu? Semakin hari, semakin kurus. Ya betul, makan tak stop, turun ke? You tak perasan ke? I dah kurus. Nampak? Dah macam model. Tengok TV. Nak tanya, kenapa sekarang you macam asyik kencing-kencing itu? Dah? Hobi. Dalam Sembang Sihat musim terbaru, kita akan sembang tentang pelbagai penyakit yang merungsingkan fikiran kita. Dan untuk episod pertama ini kita akan sembang tentang kencing manis. Orang kata hari ini minum air sedap untuk hilangkan dahaga. Tapi sanggupkah kita menghadap akibatnya buat selama-lamanya? Kita juga akan bersama seorang kanak-kanak yang telah mendapat kencing manis pada usia 10 tahun. Kita akan bersama Dr. Ellie Sabrina membincangkan bagaimana gaya hidup dapat bantu merubah kadar gula dalam badan. Juga bersama selebriti undangan Yuslina Yusof dan Sharin Azhar yang juga akan kongsikan kesanggupan mereka untuk mengawal kadar gula dalam diet seharian. Semuanya akan dirungkai nanti dalam Sembang Sihat. Inilah Sembang Sihat musim ketiga. Cik Ainon, macam mana sihatkah anda? Sihat. Awak pula? Saya biasalah si lah. Si what? Si the leg. Oh, dah lama tak jumpa Yalah. Macam nampak sihat sikit lah. Bolehlah tahan. Okey, saya pula sejauh ini boleh tahan juga. Apatah lagi selepas musim kedua yang lalu, saya kini lebih prihatin tentang kesihatan saya. Saya lebih peka dengan apa yang saya makan dan rajin sikitlah nak untuk bersenam. Tengok boleh buat. Okay. Saya percaya bukan kita saja sebenarnya, tapi penonton-penonton di rumah juga ada dapatkan manfaat daripada rancangan Sembang Sihat ini, ya? Betul tak? Betul. Jadi kita akan teruskan matlamat utama Sembang Sihat iaitu kongsi tip gaya hidup dan kesihatan demi masyarakat dan masa depan yang lebih sihat. Dan sekarang saya rasa tetamu kita pun dah sedia nak mula perbincangan. Betul tak? Betul. Dan malam ini kita akan sembang tentang penyakit yang sinonim dengan kita kerana 1 daripada 9 warga Singapura ada penyakit kencing manis. Dan bersama kita untuk sembang tentang isu kesihatan ini ialah Dr. Ellie Sabrina dan juga selebriti undangan Sharin Azhar dan Yuslina Yusof. Selamat datang semua. Terima kasih kerana sudi bersama kami. Sihat selalu. Dan mungkin Sharin dan Yuslina juga boleh kongsi apakah yang anda bimbang bila sebut tentang kencing manis. Siapa dulu? Yus. Cuba Yus. Bagi saya selalunya kencing manis tu kita kaitkan dengan potong kaki, kaki yang hitam. Sebab baru-baru ni seorang dari ahli keluarga saya, beliau actually menghidap penyakit jantung. Dia drive diri dia pergi A&E, kemudian dapat tahu yang dia ada kencing manis. Dan there and then juga harus potong 2 jari. Aduh. Jadi tak tahulah itu type apa, tapi it's an immediate punya effect lah. Sharin pula macam mana, Sharin? Bagi saya mungkin tata cara hidup lah. Dah biasa dengan dari kecil makanan yang mungkin manis-manis dan sebagainya. Jadi bila dah dewasa gini, nak ubah tu macam susah sikit. Habit dah. Jadi takut mungkin keturunan juga. Jadi nak tahu lebih lanjutlah tentang kencing manis ni. Macam mana nak kawal? Mungkin kita akan dapat penjelasan daripada doktor lah. Sebab tu doktor berada di sini bersama kita. Tapi apa yang saya dapatkan ialah menurut satu artikel CNA yang dikeluarkan pada November 2023, lebih daripada 400,000 warga Singapura mengidap kencing manis. Dan angka tersebut dijangka akan meningkat kepada 1 juta pada tahun 2050. Wah, dari 400,000 ke 1 juta ya. Ini satu jauh, pendapatan yang membimbangkan. Adakah ia kerana gaya hidup kita atau ia berpunca daripada apa yang kita makan? Sebelum kita selam lebih dalam, apa kata, kita rungkai 3 mitos yang berkaitan dengan kencing manis. Jadi Sharin dan juga Yus boleh cuba untuk teka sama ada mitos ini betul atau salah. Boleh? Baiklah. Soalan yang pertama, silakan. Selagi kanak-kanak tidak makan makanan yang manis, dia tidak akan dapat penyakit kencing manis. Betul atau salah? Salah.
Salah. Confident jawapan orang Kita lihat. tepat sekali. Tepat sekali. Jawapannya ialah salah. Kenapa tu doktor? Sekarang kan mak bapak semua tak nak kasih sugar, tak nak kasih manisan kepada anak-anak. Untuk kanak-kanak selalunya dia boleh mengidap kencing manis bukan disebabkan kerana dia makan makanan yang manis, tetapi ia disebabkan pertama baka ataupun kondisi autoimun di mana badan dia sendiri serang sel-sel dalam badannya supaya ia tak ada hormon insulin untuk mencerna kandungan gula dalam darah. Dan disebabkan itu kandungan gula dalam darahnya tinggi dan kanak-kanak itu dapat kencing manis. Okey. Baik, mitos yang kedua. Makan makanan superfood boleh mencegah kencing manis. Betul atau salah? Ini saya tahu. Betul. Okey, Yus kata betul, Syarin kata salah. Baik, kita tengok. Salah. Jadi Syarin yang tepat lah. Yalah, tepat. Apa sebenarnya itu superfood? Okey, superfood ni adalah makanan ataupun ada vitamin, suplemen yang makanan tambahan yang orang ramai makan untuk mencegah penyakit. Tapi superfood ni hanya meningkatkan kesihatan holistik seorang itu. Dia adalah satu dari banyak faktor yang dapat menyihatkan kita. Tapi dia tidak mencegah penyakit kencing manis. Okey, kita ke mitos terakhir ya. Kencing manis boleh sembuh. Betul atau salah? Betul. Betul Cik. Tak sure. Confident lah macam ni. I kurang pasti. Okey, kita I lihat. tak pasti. Okey. Kita lihat. Boleh. Betul. Bagus Baik. Penjelasan doktor. Okey, apa prediabetes? Ialah satu kondisi di mana kandungan gula itu lebih tinggi daripada biasa. Inilah tempoh keemasan dalam kehidupan seorang itu kerana jika kita buat perubahan dari segi gaya hidup sihat, dari segi pemakanan, kita boleh reverse kondisi ini. Jadi kalau di kesan awal kita boleh kawal lah. Cuma apakah simptom-simptom untuk orang biasa kita rasa macam benda tu okey, tapi sebenarnya itu adalah tanda penyakit kencing manis. Kita boleh ingat dari segi akronim 4T lah dalam bahasa Inggeris. Kalau kita lihat pada grafiknya. Pertama ialah thinner. Kalau seseorang itu tiba-tiba kurus, walaupun makan macam-macam pun berat badannya turun. Jadi itu mungkin satu daripada simptom kencing manis. Kedua, thirsty atau sering kehausan. Ketiga, toilet, kerap ke tandas macam Kai tadilah. Dan T, tired, mudah penat. Tapi empat-empat simptom ni harus bersama ke ataupun mungkin contoh kalau saya cuma kerap ke tandas saja. Tapi yang lagi tiga tak. Kadang-kadang ia boleh terjadi pada satu simptom saja tanpa simptom yang lain. Jadi untuk tahu dengan lebih tepat apa kita buat? Pergi Pergi doktor. doktor. Pergi doktor, jalani ujian saringan. Kita mesti objektif. Doktor, saya ada soalan. Ada tak perbezaan dari segi impak untuk ibu dan bayi untuk mereka yang ada diabetes masa mengandung, iaitu gestational diabetes kan, dan mereka wanita yang sudah pun ada diabetes sebelum hamil? Apabila kita lihat pada tempoh kehamilan, kedua-dua golongan ini masih perlu mengawal kandungan gula dalam badan. Pertama, untuk keselamatan ibu. Kedua, disebabkan kandungan gula yang terlalu tinggi, ia boleh menyebabkan komplikasi kepada janin, kecacatan kepada anggota bayi. Ini selalu terjadi untuk mereka yang sudah ada kencing manis sebelum dihamil. Yang kedua pula, di akhir kehamilan bila nak beranak tu kan, nak lahirkan, anaknya mungkin dapat makrosomia. Bibinya besar. 4 kilo lebih. Bayangkan macam mana nak keluar. Mungkin terpaksa menjalani pembedahan cesarean section. Dan lepas tu juga, anaknya mungkin mendapat masalah lain seperti hypoglycemia di mana kandungan darah turun. Jadi kedua-duanya anda harus berusaha untuk mengawal kandungan gula anda. Untuk musim Sembang Sihat ketiga ni, kami juga mengajak penonton untuk kongsikan soalan kepada pakar kami menerusi IG dan Facebook Mediacorp Suria. Soalannya seperti ini. Bolehkah seorang kanak-kanak yang ada kencing manis type 1 jalani kehidupan seperti biasa? Kanak-kanak yang mempunyai kencing manis jenis 1 boleh menjalani kehidupan seperti biasa. Tetapi jenis 1 ni kan mereka tak ada insulin dalam badan. Mereka perlukan perubatan dari jenis suntikan insulin. Katakan kanak-kanak itu bersukan. Kalau
terlalu intensif senaman, mungkin dapat hypoglycemia di mana kandungan gula turun. Jadi, pergilah ke doktor supaya anda tahu bagaimana nak mengawalkan kandungan gula anda walaupun anda aktif. Ini yang penting. Ya. Kita akan sentuh lebih lanjut tentang kesan penyakit keturunan ini kalau kadar gula tidak dikawal, berat badan tidak diawas. Kita juga akan bersama seorang pesakit kencing manis type 2 yang mendapatnya pada usia 10 tahun dan semuanya ini dan banyak lagi yang akan dikupas sebentar lagi dalam Sembang Sihat. Saya menghadapi penyakit kencing manis type 2 sejak saya umur 10 tahun. Pada mulanya, Syazana dihantar ke hospital untuk further check up kerana overweight lah. Selepas a few session, kita dapat tahu yang dia mengidapi kencing manis. Dia punya simptom tu kerap ke toilet, tidurnya berdengkur kuat. Dia sering haus. Bila haus tu, dia kerap mencari air yang manis. Saya fikir kencing manis ni cuma untuk orang yang lebih dewasa. Dia muda, dia mungkin tidak mengerti macam mana nak hadapi cabaran ni. Sedangkan kita yang dah berusia ni susah untuk kawal, ambil ubat pada tepat waktu. Apalagi budak-budak yang kurang memahami side effect long term untuk kencing manis ni. Saya tidak faham kenapa saya kena ambil insulin itu. Pada permualannya saya berasa tak ada beza makan ubat dan tidak makan ubat. Pada satu hari saya pergi keluar makan dengan kawan-kawan saya. Saya makan coklat waffle dan minum air manis. Saya berasa pening apabila saya makan coklat waffle itu. Selepas kejadian itu, saya pun faham pentingnya makan ubat. Saya pun menghidapi kencing manis, tapi setelah mendapat tahu anak saya pun menghidapi kencing manis, ia telah membuat saya lebih aktif untuk makan ubat ikut jadual. It's a kind of encouragement for her and myself because I want to be her role model lah. Walaupun saya seorang pesakit kencing manis, ia tidak halang saya untuk teruskan kehidupan seperti biasa. Di sekolah, saya dalam kelab fotografi. Saya suka ambil gambar. Dan masa PE, saya masih boleh bermain volleyball dan cactus ball. Adik-beradiknya, diorang tak tunjuk kalau diorang makan coklat, aiskrim, gula-gula. As a support, diorang ajak pergi turun bawah, main-main kat bawah. Kadang-kadang kita keluar berjalan, need some fresh air. Exercise is very encourageable lah. Jangan putus asa dan paling penting, jangan biarkan penyakit menjadi penghalang untuk kita lakukan perkara yang kita minati. Ya, kita baru sahaja saksikan kisah seorang kanak-kanak yang didiagnos dengan kencing manis type 2 pada usia 10 tahun. Kini berusia 14 tahun, Syazana harus dapatkan suntikan insulin sebanyak 3 kali sehari. Dr. Ali memandangkan ibunya juga ada kencing manis. Adakah kemungkinan kencing manis boleh dielakkan sekiranya langkah-langkah awal diambil? Untuk Syazana, apa yang boleh kita buat ialah mulakan dengan pemakanan sihat, dengan gaya hidup sihat awal lagi. Doktor, kalau tidak terkawal lah, boleh tak penyakit kencing manis ni boleh menjadi penyakit-penyakit lain lah pada masa depan? Darah kita tu pergi ke macam-macam organ dalam badan. Untuk ginjal kita, kalau kita tak jaga, dia akan merosakkan ginjal. Masalah jantung boleh juga pergi ke otak dan kita boleh dapat stroke atau angin ahma. Boleh pergi ke kaki dan tangan menyebabkan potong kaki, potong tangan, kan? Jadi penting kita harus pastikan kandungan gula dalam darah kita terkawal. Sekiranya kalau seseorang tu kerap minum air putih banyak, boleh tak dengan minum air putih je banyak-banyak kita dapat kawalkan kandungan gula dalam badan ataupun avoid lah penyakit kencing manis ni? Kira balas lah. Balas. Nak makan boleh, minum air banyak-banyak gitu. Kalau kat tandas boleh bilas. Ini kita tanya doktor. Curious lah, saya curious. Kalau kita makan barang manis-manis, lepas tu kita minum air banyak-banyak, Air putih saja. air putih je, tetapi gulanya masih ada dalam badan. Jadi dia tidak mencegah kencing manis, tetapi ialah satu langkah untuk mengurangkan pengambilan
gula dalam badan. Saya tahu apa yang Yus minum di rumah. Oh, ya ke? Untuk musim terbaru ni, Sembang Sihat, kita akan berikan homework kepada selebriti undangan dan kita lihat apa sebenarnya yang ada dalam peti sejuk Yuslina. Air putih atau air sedap? sedap. Hai semua, okey, disebabkan ini topik tentang diabetes, hari ni saya nak check berapa banyak air manis ataupun air bikarbonat yang saya ada dalam fridge saya ni. Nampak patut dia tanya minum air sejuk apa yang Air air putih. putih banyak okey kata. Sebenarnya tengok dalam peti sejuk dia ada berapa banyak. Macam lubang rupanya. Tapi doktor, apa pula impak kandungan gula dalam darah pada fungsi badan kita? Mari kita pergi ke kaunter demo. Okey, baik. Silakan doktor. Mari. Okey, saya akan menunjukkan implikasi kandungan gula dalam darah seseorang itu di dalam seorang yang tak ada kencing manis dan seseorang yang ada kencing manis. Okey. Okey. Jadi yang ini darah seseorang itulah yang ada gula. Okey, yang ini dia masuk laju aja kan? Kerana disebabkan ada insulin ataupun insulinnya boleh bekerja dengan baik. Dalam darah tu gula dia semua boleh masuk dalam sel. Untuk mereka yang ada kencing manis jenis 2 ada insulin tapi insulinnya macam tapis ni tebal gula tak dapat larut masuk ke dalam sel. Banyak hampas-hampas ni semua tertinggal. Ini adalah kandungan gula yang meningkat disebabkan tak boleh masuk dalam sel badan untuk digunakan untuk tenaga. Kandungan gula inilah yang amat berbahaya kepada organ-organ dalam badan. Oh, gitu rupanya. Dan saya rasa sekarang kita semua lebih faham apa yang berlaku dalam badan kita sekiranya kandungan gula dalam badan menjadi terlalu tinggi ataupun tidak mencukupi. Baik, Sembang Sihat akan berehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan ketahui pula apakah antara cara gaya hidup yang kita boleh ubah untuk kawal kencing manis. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat setelah penerangan Dr. Ellie dan perkongsian adik Syazana tentang kencing manis. Saya rasa kita semua harus ambil langkah berjaga-jaga apa yang masuk ke dalam badan kita. Betul tak, Syahril Justina? Betul Betul. sekali. Tapi doktor, macam mana kita nak tahu makanan apa yang tinggi kandungan gula? Sebab terus terang kita tak ada tabiat untuk membaca kandungan kesihatan dalam setiap paket makanan tu. Sebenarnya Kementerian Kesihatan dah mudahkan lagi pemilihan makanan kita. Terutama sekali minuman. Kalau anda semua perasan kan, dalam setiap paket minuman di pasaraya terdapat abjad A, B, C, D pada luaran paket. Apa kata sekarang kita uji dahulu pengetahuan anda. Di depan anda ada 6 jenis air. Ada abjad A, B, C dan D. A yang paling sihat, tak ada kandungan gula. D yang paling tak sihatlah, banyak kandungan gula. Okey, cuba anda teka abjad mana yang setiap minuman ni ada. Pertama sekali susu segar kan? Susu segar. Saya rasa awak ada? Jawapannya tak? Saya rasa B. Saya rasa B. Saya rasa B. Betul tak, doktor? Okey, betul. Kita betul. Kenapa tak A? Pasal ada kandungan gula. Ada kandungan gula laktos. Jangan ingat gula tu fruktos saja. Laktos pun gula. Ni kopi O kosong. Kalau Kosong, kosong, tak ada gula. tak ada gula. Tak ada gula apa? Pandai burik-burik hari ni. Okey, kita lihat ni jus oren. banyak Gula apa? Gula fruktos. Kerana daripada buah. Jadi bila kita blend, dia punya serat dah hilang semua, keluarlah gula. Jadi Nutrigrade D. Okey, minuman coklat? Saya rasa D juga. D juga. Gula Pasal dalam banyak tu. gula. Grade C. Jadi minuman coklat lagi sihat dibandingkan Daripada dengan jus. jus oren. Di dalam minuman coklat, kita pun ada lemak. Untuk jus oren tak ada lemak, semua gula. Jadi sebab tu Nutrigrade-nya lebih teruklah. Okey, yang ini bubble tea. Ni confirm D. Terus bang. D. Ni semua tahulah Tahu. Ya, kena kawal. Yang paling akhir. Air kosong kan? Kosong tak dapat A kan? Betul. Tadi Justina ada detail sikit. Dia cakap air gunung lagi A. Dia ada Itu air A atasan. A atasan.
Jadi doktor, apakah langkah-langkah efektif yang kita boleh lakukan untuk mengawal kencing manis? Kita boleh lihat pada akronim Oh, macam yang ni doktor. Grafik ni. BEAT, BEAT. Be aware. Belajar bagaimana nak lawan kencing manis. E, eat right. Elakkan makanan yang boleh menyebabkan pra-kencing manis melarat menjadi kencing manis. A, adopt an active lifestyle. Amalkan gaya hidup sihat. Senaman. Dan akhir sekali T, take control of your lifestyle. Cakap tentang aktif untuk Sembang Sihat musim kali ini, kita juga ada seorang rakan kita yang sibuk dengan gaya hidup baharu demi kesihatan yang lebih bermutu. Apa kata sekarang kita berjumpa Zaki Hussein yang akan berkongsi tip kesihatan 10 minit saja. Tubuh yang kuat dimulakan dengan gaya hidup sihat. Sepanjang musim baru Sembang Sihat, saya akan kongsikan langkah-langkah mudah untuk mempertingkatkan kesihatan anda. Jangan khawatir, 10 minit saja. Antara cara untuk menjaga kesihatan badan ialah untuk memastikan kita dapat senaman setiap minggu. Ada orang cakap, tak ada masalah, baju senaman pun belum beli. Siapa kata susah sangat ni? Jalan kaki pun boleh lah. Jika anda menaiki pengangkutan awam, turun 1 atau 2 perhentian lebih awal lah dan sambung berjalan ke rumah. Dan kedua, berjalan kaki ke tempat makan sewaktu makan tengah hari atau ke pasar raya untuk membeli belah. Jangan asyik gunakan khidmat pesanan dalam talian sajalah. Jika boleh, anda juga digalakkan menggunakan tangga di rumah atau pejabat. Senaman ringan seperti ini boleh bantu turunkan paras gula dalam darah. Senang kan? Tak payah lari-lari anak ataupun main sukan pun. Jalan saja. Tapi ingat, dapat nasihat doktor jika anda ada masalah kesihatan. 10 minit untuk ubah gaya hidup sihat. Wah, semangat Zaki ni nampaknya untuk bagus. ubah gaya hidupnya ya. Alah bisa, tegal biasa. Kata orang, kalau sesuatu perlakuan dibuat berhari-hari selama 21 hari, ia akan terus jadi tabiat semula jadi. Kita boleh mulakannya sekarang. Baik doktor, sebelum kita akhir perbincangan kita malam ini, mungkin doktor boleh rumuskan langkah-langkah efektif untuk kita kawal kencing manis. Pertama, elakkan minum bergula. Kalau kita pilih minuman, kita pilih minuman yang berada di dalam kategori Nutri-Grade A atau B. Kita ketahui jenis makanan yang berkhasiat agar pemilihan kita lebih sihat, kekal aktif dan kerap bersenam. Disiplin dalam pengambilan suntikan insulin dan ubat kerana ia dapat mengawal kencing manis anda. Baik. Terima kasih Dr. Ellie kerana memberi penjelasan yang cukup padat ya tentang kencing manis. Terima kasih juga kepada selebriti undangan kami iaitu Syarin Asar dan juga Yuslina Yusof kerana kongsi pengalaman anda bersama kami. Dan sehingga kita jumpa lagi pada minggu hadapan dalam Sembang Sihat.